Oh, off camera. Buah awal dia bagi ni tau kat aku. Alu. Hmm. Anak lah mas. Buah awal no rezeki awal kan. Masa dua kali, 3 kali lihat tau. Ya. Oh. Tekan tu habis. Keluar angin dia habis. Rezeki awal. Tahu kelepuk. Okey, Mighty Loka fully chrome. Panas tengok. Ingat apa lah, apa situ lah, tarik kacang. Okey, guna radio kamal. Kono dia. Oh, kono jadi. Mantap kono jadi ni. Ayak 2 depa dah. Ni tak sampai 2 depa, ni depa ni. Weh. Dia boleh terbang kat atas kayu. Dia rapat sangat sebab dia batu. Nak pergi ke belakang tu, singgah kat sini sekejap tu. Ayak elok. Ini ladok. Ayak. Ayak kot ni okey ke? Nak naik atas. Jom.
kita naik atas. Saya kita sambung.